Dengan melayari laman web kami, anda boleh membeli pelbagai barangan GoShop. Cara-caranya, di laman utama GoShop, kepada pelanggan yang pernah membeli barangan bersama kami, cuma masukkan nombor ID anda. Dan kepada pelanggan baru, klik di ruangan pelanggan baru, kemudian masukkan maklumat peribadi anda. Sekarang anda boleh membeli barangan di GoShop. Caranya, klik kepada gambar barangan yang anda kehendaki, kemudian klik beli. Kemudian anda klik kepada semak keluar untuk ke halaman bayaran. Sekarang, pilih kaedah pembayaran. Kad kredit atau kad debit, pemindahan melalui bank ataupun bayaran secara tunai. Kemudian, klik Ya untuk mengesahkan pembelian anda. Tahniah, anda telah berjaya untuk membuat pesanan anda. Anda juga boleh menyemak status penghantaran barang. Anda boleh membeli barangan GoShop dengan menggunakan alat peranti. Tak kiralah sama ada menggunakan telefon pintar, tablet mahupun komputer dengan melayari www.goshop.com.my.